Oh, ni team lain lah. Kuning juga. Nah, lain. It's a different team. The team is dekat sana. Dah dah legam dah sika ni. Ayuh, ingat eh. Dia tulis tau. Nanti dia lupa. Ini power apa nampak? Jauhnya bola tu pergi. Bayang, saya tak nampak lah. Thank you.
Thank you.
Phun vào. Thank you.
Adira, Adira rehat. Awak tak baik.